Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera saya ucapkan. Okey, hari ini saya akan tunjukkan video tutorial cara bagaimana untuk kita import kontak secara bulk. Okey, video sebelum ni saya dah tunjukkan untuk kita masukkan produk. Okey, tetapi yang kali ini adalah untuk kontak. Okey, kontak ni dia merangkumi kepada dua. Yang pertama adalah supplier, yang kedua adalah untuk customer. Jadi import kontak yang pertama adalah kita nak buat. Sekarang ni kita nak buat untuk pelanggan. Okay, jadi yang pertama sekali, kita terus pergi dekat bahagian kontak. Kita pergi dekat bahagian import kontak. Kemudian kita download dulu template file yang ada dalam sistem. Okay, bila anda download, dia akan keluar seperti ini. Dan uh, dekat dalam sistem pun kami dah sediakan instruction dekat sini. Arahan. Okay, boleh follow. Okey, tapi saya akan tunjukkan juga. Kita akan cuba buat satu. Okey, pergi dekat bahagian import contact ni. Keluarkan uh, Excel. Dia akan uh, keluar dalam bentuk Excel. Okey, kita edit. Okey, so yang pertama sekali yang dia minta dekat sini, kalau kita lihat dekat sini, contact type. Okey, contact type ni yang pertama kita ada customer, supplier ataupun uh, bot kedua-duanya. Okey, kita pilih nombor satu iaitu customer. Jadi kita type saja dekat sini nombor 1. Okey, prefix ni kita boleh buat macam mister, kita boleh buat uh, madam, kita boleh buat mistress, kita boleh buat miss bergantung kepada jenis perniagaan anda. Kat sini saya nak buat mister. Okey, nama. Okey, first name. Okey, first name kalau kita lihat dekat sini instruction untuk first name adalah require. Kena masukkan. Okey, sebagai contoh saya nak buat kat sini nama dia Ali. Okey, tulisan bergantung kepada anda lah. Kalau anda kata anda nak masukkan huruf besar ke huruf kecil ke terpulang lah. Bergantung kepada kesesuaian jenis perniagaan anda. Okey, kemudian kita buat bin, middle name. Kemudian dekat belakang ni kita buat dia punya last name. Okey, untuk business name adalah nama perniagaan. Kalau anda kata uh, dia adalah supplier. Okey, sebagai contoh untuk customer, kita masukkan database sekarang ni untuk customer, dia tidak pun diperlukan. Okey, dia hanya require sekiranya kontak uh, tu uh, type dia supplier dan juga bot. Maknanya kedua-duanya. Kalau anda kata kontak tu adalah kita punya customer dan juga kita punya supplier, kena masukkan nama perniagaan. Okey, kemudian seterusnya adalah dekat bahagian kontak ID. Kontak ID ni boleh kosongkan sistem dia akan generatekan. Okey, jadi dekat mana dekat bahagian generate, okey dia akan generate. Jom kita lihat dulu yang biasa konten yang telah saya masukkan sebelum ini. Okey, kalau boleh lihat dekat sini nampak tak dekat sini? Ini adalah konten ID. Okey, konten ID ni anda boleh ubah ataupun anda nak biarkan, okey ataupun anda nak biarkan dia akan uh, generate sendiri, auto generate ah uh, ID mungkin dia akan start daripada CO0001 and then dia akan seterusnya akan dia akan pergi kepada CO0002 okey kita pergi balik dekat bahagian tadi Excel tadi okey kemudian adalah tax number okey tax number kita lihat dekat sini okey untuk tax number pilihan sama ada nak masukkan pun boleh tak nak masukkan pun boleh. Tax number ni kalau anda kata kita, dia kita ada pelanggan ni dia ada mana maknanya kita punya produk ni ada tax. Sebenarnya tak perlu masukkan pun tak apa sebab untuk tax kita dah sediakan uh, ruangan untuk uh, tentukan berapa tax yang ada dan nama tax tersebut. Okey. Kemudian kita terus pergi dekat bahagian opening balance. Okey, untuk opening balance ni kalau sekiranya ini adalah optional, okey sama ada kita nak isi boleh, tak isi pun tak apa. Okey, tapi saya terangkan opening balance kalau anda kata uh, kita bagi pelanggan tu consignment dengan kita ataupun pelanggan tu ada bayar deposit dekat kita. Ha, uh, so bila automatik contoh kat sini kita buat 5000 bila dia beli barang dia akan tolak dekat opening balance. Ha, itu fungsi opening balance. Jadi bergantung kepada perniagaan anda sama ada anda bayar ataupun anda eh anda pakai ataupun tidak. Okey kemudian kita terus pergi dekat bahagian pay term. Okey pay term ni hanya untuk supplier ataupun supplier dan customer. Both. Okey. Kalau anda kata anda letak ini kontak ni sebagai supplier memang kena buatlah pay term ni pay term ni dia mungkin bayaran tu secara harian bayaran tu secara tahun, tahunan dan bulanan. Okey. Kemudian payment uh, pay term period sama juga. Okey, pay term period sama juga dekat sini. Kalau anda kata dia supplier, anda kena masukkanlah kat sini days ataupun months Okey. Boleh follow saja kalau days, anda copy days ni masukkan dekat bahagian sini, dekat kolom ni. Okey, masukkan dekat kolom ni. Okey, kemudian credit limit. Okey, credit limit pun sama. Okey, credit limit kita tengok dekat sini. Terpulang. Jadi kalau anda kata credit limit ni anda boleh tentukan kalau anda kata pelanggan tu dia boleh hutang dengan anda berapa jumlah total. Okey kalau contoh anda nak buat 2000. Jadi barang tu dah lebih daripada 2000, so maksudnya dia kena bayar baru dia kita boleh buka invoice. Okey kemudian email. Okey email ni walaupun dekat dalam ni dia tulis operational, tetapi saya suggestkan ataupun saya cadangkan kepada anda letak email ni. Okey sebab kita ada fungsi untuk penghantaran email kepada pelanggan iaitu untuk template contoh new, new quotation, new sales, okey jualan yang baru anda boleh terus automatic hantar email kepada pelanggan. Tapi dengan syarat email database untuk email tu kena ada lah. Kena ada dan kena betul. Barulah dia boleh auto hantar kepada pelanggan anda dia okay, pastikanlah pastikan benda ni anda masukkan saya uh, memang amat cadangkan benda ni sebab benda ni sangat-sangat berguna okey di masa akan datang nanti okey mobile number adalah wajib dimasukkan jadi mobile number kita boleh buat dekat sini jadi sama juga untuk mobile number wajib dimasukkan tetapi pastikan anda mula dengan huruf enam 0 1 2 5 4 6 7 8 9 9 Okey tidak perlu jarak tidak perlu sengkang hanya wujudkan nombor 6 sahaja. Jadi bila anda kata anda nak pakai dekat bahagian SMS nanti lebih mudah. Okey lebih mudah sebab kita punya sistem ada template untuk menghantar SMS kepada pelanggan. Okey jadi okey kemudian kita terus pergi dekat bahagian sini. Alternate contact number. Okey. Ini pun tak perlu dimasukkan. Boleh dikatakan nombor yang menggunakan kosong tiga. Okey, talian tetap. Okey, kemudian landline. Okey, landline ni kita boleh dikatakan dekat sini adalah alamat. Nombor jalan. Okey, kita boleh masukkan dekat sini nombor jalan. Okey, landline ni eh. Kita boleh masukkan. Okey, contoh lima nombor. 57 stroke 1 jalan nasi okey seterusnya adalah city okey ataupun bandar boleh masukkan ataupun tak tak masuk pun tak ada masalah tapi saya nak masukkan dekat sini city saya nak buat kuala lumpur Okay, city setapak. State Kuala Lumpur. Malaysia. Okay, address line pun sama. Address line ni lebih kurang uh, nombor kedai juga. Kalau anda kena anda dan anda, anda, anda kata anda dah masuk dekat landline ni dah tak perlu masuk dekat bahagian address ni. Kemudian masukkan zip code. Okey, masukkan dekat zip code, uh, zip code. Okay, kemudian boleh masukkan date of birth. Okay, date of birth pun optional juga. Pilihan sama ada nak masuk ataupun tidak tetapi kalau anda kata anda nak pakai dekat bahagian fungsi CRM kita punya fungsi iaitu customer relation management okey anda kena masukkan date of birth okay, sebab nanti sistem dia akan ingatkan anda hari jadi pelanggan jadi mungkin anda boleh hantar promosi kepada pelanggan okey jadi cara macam mana nak masuk kita ada bagi tahu dekat sini format dia okey boleh follow format yang dekat sini okey boleh follow format yang ada dekat sini okay, 23 hari bulan 3 2021. So kena type lah kat sini. Type dekat sini 2021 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 jadi cara macam mana nak tukar custom field boleh tengok video saya yang sebelum ini cara bagaimana kita nak tukar kepada custom label uh, custom label kepada nama yang kita inginkan iaitu kotak-kotak tambahan yang telah kami sediakan. Okey jadi benda ni dah selesai. Kita double check okey selesai dekat semua kemudian kita save dulu. Okey kita save dulu dekat desktop. Okey import template saya buat dekat sini tutorial. Okey, uh, uh, sedikit tip kepada anda. Kalau anda kata anda risau, anda boleh cuba sikit-sikit dulu. Uh, jangan masukkan sekali banyak. Okey, jangan masukkan sekali banyak. Sebab, kalau anda kata bila anda masukkan sekali banyak, bila ada apa-apa benda yang uh, silap, jadi pening anda nak cari benda tu. Jadi, anda masukkan sikit-sikit. Kalau lah contoh kontak nombor anda ada seribu, anda masukkanlah dua ratus, dua ratus, dua ratus ataupun seratus, 100, 100. 100. Kalau anda kata konten anda ada seribu lah. Okey, anda boleh masukkan sikit-sikit. Ha. Memang kita siapkan template ni untuk masuk sekali banyak. Tak ada masalah. Nak masuk sekali banyak pun tak ada masalah. Tetapi, kita nak pastikan pelanggan kita ni, dia tak sakit kepala nanti bila dia buat banyak-banyak. So, nanti dia sakit kepala. Benda ni mungkin ada bahagian yang dia tersalah. Jadi, dia kena cari balik bahagian yang salah tu. Okey jadi kita pergi dekat bahagian import contact tadi kita dah selesai kita boleh klik uh, choose file. Okey kita cari balik yang tadi okey yang ini. Kemudian kita klik button submit. Okey dah selesai dekat sini. Okey so boleh nampak tak dekat sini? Tu so, contact ID dia generate iaitu 0008. Okey, kemudian nama dia Ali bin Abu, email dia ada dekat sini. Okey, kemudian dia punya address. Okey, address dekat sini. Anda boleh tengok address setapak Kuala Lumpur, Malaysia. Dia custom field memang 000 lah. Okey, jadi itu kalau anda tengok dekat sini kita view Okey, anda view dekat sini, dia akan maklumkan lah semua. Ah, ha, dia akan maklumkan, dia punya alamat, dia punya email, dia punya nombor telefon. Okey, okey, dia akan masukkan semualah. So untuk address, untuk address kalau kat sini, kalau anda kata macam tadi saya tunjuk tadi, masukkan dekat bahagian sini. Okey, anda boleh masukkan dekat bahagian sini. Okey, okey, masukkan dekat bahagian sini. Saya ulang, tak perlu masukkan dekat bahagian sini. Ini boleh saya copy dulu, saya delete. Saya nak masuk, kena masukkan dekat bahagian sini. Okey. Okey, masukkan dekat bahagian sini. Okey. Ah, ha, itulah caranya macam mana anda nak masukkan ah uh, contact number sekali banyak. Okey, sekali banyak secara box. Okey, uh, jadi untuk dekat bahagian kontak juga anda boleh tengok ledger. Ledger ni dia akan bagi berapa uh, total invoice yang telah dibeli dengan kita. Ada due ke? Lepas tu aktiviti anda boleh masukkan dekat sini. Okey, dia akan tunjukkan apa aktiviti yang kita buat. Nampak import. Siapa yang import, dia akan bagi tahu. Jadi sekiranya ada apa-apa dokumen dokumen perjanjian atau apa-apa kita boleh klik button dokumen dan note kemudian kita boleh tambah add dekat sini tambahkan apa sahaja dekat bahagian sini kemudian kita boleh upload dokumen tersebut dan kita boleh juga note sebagai private ataupun tidak. Okey. Jadi itu adalah video cara bagaimana untuk import produk eh, import a uh, contact secara bulk melalui template usahawan. Okay, jadi pastikan anda jangan skip video yang telah kami sediakan untuk memastikan anda faham dan tahu cara penggunaan sistem usahawan. Okey, uh, nasihat kami dekat sini supaya anda kalau boleh jangan skip video tu. Uh, video yang kami sediakan jangan skip, anda tonton pelan-pelan tak apa. Yang penting lepas anda tonton anda kena praktis. Okey, anda kena praktiskan untuk biasa pakai sistem ni. Mungkin Uh, sebelum ni anda tak pakai sistem ataupun sebelum ni anda pakai sistem tapi sistem yang sebelum ni lain. Jadi untuk anda bermula dengan sistem yang baru supaya anda nak perniagaan anda lebih sistematik, anda kena ambil jalan untuk belajar cara macam mana penggunaan dan praktiskan perkara tu. Okey, sampai di situ saja video kali ni. Okey, uh, pastikan anda tonton. Okey, uh, sekian daripada saya. Okey, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.